Hi guys, welcome back. So in this video, I will do a little bit of unboxing from this shop. Boleh teka tak bag dari mana? Ta-da! So I hope you enjoy and let's begin. So kita akan start unboxing the ASMR. So after unboxing and patutnya sambung tunjuk kan, tak habis set up lagi. So that's why tak tunjuk lagi, dah dekat sini nak pergi set up. So here it is. Plastik dah buka, aku dah record. Lepas tu aku rasa dah record tapi terlupa tekan. Tak apa-apa lah, main repair je. So ni midnight green. So hari ni nak pergi cari casing. Semalam lupa. So yeah, that's all. Nanti tunjuk macam ni. Welcome to iPhone. Sekak ni. Bodoh tak pakai. Dah siap dah. Boleh try kamera kan? So tadi anda cakap nak tunjuk kan. Majak mana tunjuk. So tadi anda cakap nak tunjuk kan. So ni phone dia dah set up semua. Macam kelakar. Bukan kelakar, dia macam bodoh. Noob lah, noob. Lepas tu satu benda je aku tak suka. Dia tak ada touch ID. And bila dah unlock pun kita kena swipe atas. Baru dia boleh buka. So kamera dia okey lah, boleh lah. Boleh tahan lah dia punya kamera kan. Dah aku try video kat sini. Apa beza dia dengan yang ni. Hai.
Annyeong. Lepas tu dia tak ada tukar time tengah record. Dia tak ada tukar kamera ke belakang. Tu je. Elok lah ni kan. Boleh lah. Dah beli dah pun. Kau tak payah nak mengada. So ni kalau belakang. Kita set up kamera. Tengok ni cantik. Ni kameranya. Belakang cantik gila. Kalau ni telefoto. Ni kalau auto zoom. Oh cantik gila. Cantik gila. Depan rumah. Tengah record. Suka hati lah kan. Okay. That's all for this video. Thank you for watching. Do subscribe, like and comment. Okay. Annyeong. Bye bye. Assalamualaikum.